Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kembali ke channel Syazwan Fahmi aka Bamni. Okey guys, so video pada kali ini kita nak ride ke Batu Peringgi. So hangpa boleh tengok dekat belakang-belakang Bamni ni, depa dah tunggu lama tadi dekat bawah temok. Kita macam biasalah, Wan jabati kaki sidai. Ni checkpoint pertama, Perlis Petronas bawa temok. Checkpoint kedua Simpang 4, Syed Simpang 4, Perlis juga. Checkpoint ketiga Petron. Jom guys, tanpa kita melengahkan masa, let's go. Okay guys, so ni checkpoint kedua dekat Simpang 4. Kita duduk tunggu Wan. Sebab yang kedua ada lagi tadi dekat Petron Megung. Itu checkpoint ketiga. Ni yang kedua. Macam biasa Wan kena tunggu lah. Haa, lagi satu Bami lupa nak beritahu. Selalunya kalau Bami pergi ride kan, Bami pergi dengan tim Bami kan. Kali ni Bami pergi dengan fan-fan Bami. Haa, dia berlainan sikit. Nampak ramai sikit. Tak tahulah total tak pergi berapa. Sebab lah ni dah 9 biji dah. Masuk Wan 10 biji. Lepas tu dekat Petron Megung tadi tak tahu berapa biji. Lepas tu dekat Gurun. Lepas tu dekat Sungai Dua. Ha, itulah checkpointnya tu. Okay guys, jumpa di montaj. Jabati tak main lagi. Wah, Jabati mau on the way. Dia ikut pelan-pelan belakang. So kan, jom. Let's go. Naik highway. Ciao. Through the night, I'm by your side.
Alhamdulillah kita dah selamat sampai dekat Gurun. Macam jauh lah. Tak ada lagi. Bawa Gurun. Lepas ni, kita tengah tunggu orang. Dekat Gurun, kalau nak ikutkan ada 2-3 biji je. Tak tahu dekat mana. Tapi tadi tengok dalam grup, dia kata dekat share ni. Tapi tak ada pun. Kita tunggu lah lagi. Lepas tu kita gerak pergi Batu Feringi. Dia orang kata berjanji Melayu. Kita berjanji pukul 3 setengah. Pukul 4 duk tamun tulang. Pukul 5 sampai ke Gurun. Pukul 5. Hampa nampak dah janji Melayu kena. Biasa. Tapi Aziz tak tahu ada ni Melayu ke apa. Saya bukan Melayu, saya Mat Saleh. Oh, Mat Saleh. Semoga selamat sampai dan selamat balik dan salam sejahtera buat rakyat Malaysia. Acah, mati ketu. Kenapa kau sering menghilang? Puas ku cari tapi tak ketemu. Kenapa asyikku yang salah, sedangkan kau yang abaikan aku? Sekarang sudah aku tahu apa sebab kau begitu. Jelas-jelas kamu curangiku. Sebab kau begitu, jelas-jelas kamu curangiku. Okay kan, kita ada satu masalah. Cik Luho. Nanti baik India tu bagus tadi. India tu dia, dia kata tunjuk-tunjuk. Dia tunjuk macam tu. Lepas dia tengok apa dia. Dia tengok jet. Nanti baik ni. Dia tahu kan? Tahu kan kuih? Tu apa tengok tu? Ikat macam tu. In the house, are you ready guys? Let's make some noise. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Kamu curangiku.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kami sudah sampai di Kaltek Sungai Dua. Kaltek Sungai Dua. Sungai Dua tu ada kaltek. Bila kaltek kami bubuh minyak. Dan kami alhamdulillah semua sampai dengan selamat. Apa kita kata kita ubah plan? Ah, kita ubah plan tak jadi pi. Batu Feringgi. Kita jadi pi arau saja. Kan. Pi. Pi mana? Kita pi ni apa belakang QSB. Ah, kita pi belakang QSB. Ada food truck ke food court tu? Ah, ada food court and food truck. Actually alhamdulillah kami on the way pergi lah. Dan saya serah pada Tuan Bami Fazilah Kamsah. Okay guys, Bami pun tak tahu nak cakap apa dah. Kita pergi makan sebab plan nak pergi Batu Feringgi. Tapi disebabkan punca seorang lah. Duduk tunggu kat gurun. Jangan ada masalah kat aku. Dia tunggu kat gurun dia lama. Tadi duduk, kita duduk gurun pukul 5 kan? Pukul 5 kan? Pukul 5? Haa, pukul 5 kami ada kat gurun. Lepas tu nak pergi Batu Feringgi. Lalu ni pukul 6 dah. Lepas tu tak ada lah, kita pergi belakang USB lah. Lepas pada tu balik lagi kita tunduk. Tunggu bapak lagi. Jom, let's go. Okay guys, so alhamdulillah kita dah sampai dah destinasi kita, Batu Feringgi. Plan Batu Feringgi. Tapi mai dekat belakang QSB kan. Batu QSB. Ha, Batu QSB. Sini pun best kak. Nampak tengok terlalu ramai. Tadi nampak tengok montang ramai orang. So lah ni kita pergi makan-makan dulu. Lepas maghrib seeloknya baru kita gerak lah. Sebab lah ni pukul 6.30 lah. Maghrib pukul 7 suku, 7.20 macam tu. Lepas tu kita gerak. Gerak tu bukan gerak saja. Tunduk lah. Mana kita main selalunya kalau starting main-main standard lah. Balik lagi lah dia syok. Tak tahu tengah keadaan Bami nak hidup apa ya. Bagi depo lah lagi. Jom kita pergi makan lu.
Okay guys, so alhamdulillah kita pun dah settle makan apa semua tadi. Terima kasih kepada yang mana join tu. Kami nak minta maaf kepada yang tunggu dekat Sungai Dua tu. Kami betul-betul minta maaf. Bukannya kami nak sidai ke apa, tapi kami pun tunggu orangnya dah hormat bro. Hayya! Hayya! Ish! Hayya! Baik, buat konten lah. Tolong lah, dagu terbelah asyian dia. Sian dah geng, kau dagu terbelah. Terjumpa idola Pinang. Aduh, idola Perlis tak. Tergambar. Ha? Tergambar. Tergambar. Tak payah lah. Tak repek lah. Ni yang punya satu guru weh, ramai lah. Tak lah, semua orang ikut ya. Saja. Mana motocross kita? Weh, takkanlah main motocross. Ni motor ride. Tak boleh lah. Hei. Nak motor baru, motor baru, nak motor baru. Mana? Oh, biru. Ni, ni. Agak-agak weh, weh, 125 eh. Kau main belana, aku dekat sana. Selamat lah. Okey lah guys, so Bami pun tak nak cakap apa dah. Kita gerak balik ke Pali. Bami tak boleh, Bami tak sanggup ni getak. Sebab demam, sebab dua orang dari malam ni. Makanya okey, tiba-tiba malam ni nak main ni orang tu getak tadi. Plan tak mau main dah, tapi dah janji dah kan. Tak apa ni kita, Bami plan, Bami nak balik SP. Orang depo-depo ni, depo balik Pali lah. Bami terpaksa kena singgah rehat badan tak jatuh ke apa bahaya. So, thank you. Ni, oh ni tunggu lama. Dia tunggu lama ni. Minta maaf no. Tak apa, tak apa. Okey no. Ya. Dah maaf. Next time kita pilih. Next time kita pilih kamera. Okay. No. Jom. Clear. Yeah. Kita balik kali ya. Nah, balik kali ya. Nah. Terima kasih banyak, Joy. Terima kasih banyak, Joy. Minta maaf kalau ada lambat ke apa-apa ni. Tak apa, next time kita pergi pula. Terima kasih banyak, Noh. Jom. Terima kasih banyak. Nanti next time kita pergi jauh. Tak boleh pergi lah, Bami. Tak lah. Tak pergi mahu food router, Noh. Jom. Jom. Terima kasih, Noh. Next time nanti kita pergi pula. Nanti apa-apa kita update yang kedua. Nah. Okay guys, bye-bye. So, montage please. Assalamualaikum.